Okay, kita mulakan kelas kita dengan umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, untuk bab satu yang kita akan belajar ialah integer. Satu integer. Integer. So, kalau awak dah belajar dengan Cikgu Johara, apa maksud integer? Apa maksud integer? Ah, siapa-siapa boleh try jawab. Apa maksud integer? Yang ni ada dalam buku teks. Kamu dah dapat buku teks kan? Siap. Apa maksud integer? Ui, siap. Oh. Siap ambil buku gitu. Ah, apa maksud integer? Apa maksud integer? Tak tahu eh? Atau tak apa. Saya berikan konsep untuk integer ni senang. Untuk integer, kalau ada buku teks, boleh refer, boleh rujuk buku teks. Muka surat, surat 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, saya simpulkan untuk integer ni. So, integer ni dia ialah nombor bulat. Tahu nombor bulat? Nombor bulat. Tahu nombor bulat? Boleh bagi saya contoh nombor bulat? Satu. Nombor bulat ni nombor? Dua. Dua lagi? Tiga. Empat. Tiga, enam. Bagus. Tujuh, lapan. Hai, nombor senang senang nombor bulat ni dia ada dua pula. Nombor bulat kita bahagikan kepada dua. Yang pertama ialah dari si nombor yang positif. Nombor yang positif. Dan yang kedua ialah nombor yang negatif. Biasanya untuk nombor yang positif, ini nombor yang kita kira contoh orang. Nombor yang kita kira untuk objek. Contoh satu. Satu orang, dua orang, tiga orang dan seterusnya. Ada tak dua setengah orang? Ada tak? Tak ada tak? Tak ada kan? So sebab tak tu untuk nombor bulat, nombor untuk pengiraan. Yang tu untuk yang positif. Untuk yang negatif, dia masih lagi nombor bulat tetapi dia ialah, ni contoh negatif lah suhu. Kalau suhu kita ambil 3 darjah. Contoh Celsius. Okay, nombor negatif 3 ni ialah masih lagi kita namakan dia integer. Ha, okay, tu untuk makluman awal. Itu yang pertama. So untuk integer ni yang pertama dia nombor bulat sama ada positif ataupun negatif. Itu yang pertama. Dan yang kedua. Dan yang kedua kalau saya bagi contoh 1/2. Adakah ini integer? Bukan. Sebab dia bukan nombor bulat. Okay, sebab dia bukan nombor bulat. Okay, nombor bulat ni dia termasuk kosong. Okay, maksudnya kalau saya suruh awak senaraikan antara nombor bulat yang kita boleh senaraikan ialah 2, 3, 4, 0, negatif 3, negatif 4, negatif 7, nombor-nombor yang bulat dan tak ada perpuluhan serta pecahan. Ni pecahan bukan integer. Kalau saya bagi contoh 0.5, adakah ini integer? Bukan sebab? Bukan. Sebab dia bukan nombor bulat. Ha, ingat. Boleh faham ini? Boleh? Boleh. Okay, so boleh. Saya ulang balik teacher hari ini. Simple, nombor bulat termasuk kosong, iaitu nombor bulat positif dan nombor bulat negatif. Yang ini ada dalam muka surat 2, nombor muka surat 3. Ya, saya tunjuklah hang ni. Ha, buku ni. Ha, surat 3. Yang contoh negatif 2, kami lain negatif.
kami juga integer nombor kosong, dia nombor yang cakap tu. Okay.